بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. Benda apa ni? Orang tua-tua ni. Dua-dua tu kat luar. Benda apa orang tua? Tu. Adik ada nampak orang tua? Mari adik, mari main dekat sikit, mari dekat sikit. Ni anak dia tu, bukan kata saya nampak benda pelik-pelik. Mari tengok main adik. Adik nampak tak mana orang tua? Nampak dia dalam dia dia. Adik nampak dalam remote? Nampak orang tua? Suara je berubah. Oh, berubah? Ha. Dia pakai tongkat? Dalam bungkuk? Tak. Lepas tu? Suara je je. Suara? Biasa nampak tak kelibat orang tua tu? Tak. Biasa nampak? حيو يا قيوم اللهم يا حيو يا قيوم اللهم يا حيو يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. Ni orang tua ni masuk meh ni. Masuk meh ni. Jangan duduk luar. Masuk meh ni. Nak tanya hang siapa ni. Buka lah luar sikit tu ni. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk kalau hang nak masuk, cakap aku masuk. Corang aku. Bismillahirrahmanirrahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na Qur'anan 'ajaba. Amai mana ni? Amai mana ni? Masuk pergi habis. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Masuk, masuk pergi habis. Cakap tengok main dari mana? Siapa hantar amai ni? Buat apa untuk tubuh badan ni? Siapa hantar amal ni? Cakap amal dari mana ni? Allahumma ya hayu ya qayyum. Allahu ghafar. Ya ghafar. Ya alim. Ya aziz. Ya jabbar. Ya mutakabbir. Ya Allahu ya Allah. Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Dzal Jalali Wal Ikram. اللهم يا حي يا قيوم اللهم يا حي يا قيوم اللهم يا حي يا قيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. لا اله الا الله محمد رسول الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. امي شوانت الدنيا وهي شفاء للناس. ينوسك إن شاء الله.
Masamnya nak buat ruqyah ni masamnya. Tadi saya rasa tergetar-getar dah lah. Ha, tak apa, tak apa, tak apa. Minum, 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 minum. Muntah, muntah, tak apa. Minum, minum ni. Perut. Saya sakit perut 2 hari dah. Saya macam ada benda bertukang dalam perut saya. Lepas tu saya duduk tak duduk berak berdarah. Dah ni, dah ni, masuk hospital ni. Tak tahu. Tadi saya rasa macam tu perut saya. Lepas tu ni kurang sikit. Masa nak muntah tak? Tak tahu, saya tak tahu sebab saya 2-3 hari ni saya memang muntah lah. Saya tak boleh makan apa. Ya Allah, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى رشدي فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظن أن لا تقول الإنس والجن على الله كذبا سفو على تبوه بلاني ها سفو على تبوه بلاني ها مسوق ماي أبا ها سفو أنت عمي سفو أنت عميني وتوكلت على الملك الهي القيوم الحليم الذي لا ينام ولا يموت دخلت في حفظ الله دخلت في حفظ الله ودخلت في أمان الله بهكذا يا عين صاد تغيق كل أخذ لبسا يا الله وبها ميم عين سنقا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Pakar-pakar doa yang mana kita tak tahu ada orang soleh dalam live ni, doa-doa supaya keluar segala apa sihir dan tubuh pada kakak ni. Kita doa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ya hayyu ya qayyum. Main tangan kau. Main tangan, buka tangan. Sapu. Sedut, sedut, sedut. Tarik nafas pelan-pelan. Tarik nafas eh. Tahan sikit lepas ke mulut. Buat 3 kali. Mesej suami, mesej apa? Mesej. Tidak. Mesej. Sapu tangan jari manis abang. Mana? Sapu kat kening mesej. Dua blok. Tunggu sana. Tengok-tengok tu.
Bismillah. Apa sahaja nampak ni? Panas dengar. Panas dengar? Oh, dengar. Panas dengar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hilang mana? Hilang. Tapi ia mana? Tidak. Yang ni saya buat untuk mandi lo. Ambil kemiah sini. Kertas itu. Kertas. Tak kosong. Nama apa kok ni? Nama Malinda. Ini harus. Bang. Irma Malinda. E-M-M-A. Ayo. Darus. Mak. Aminah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad bil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absar wa diyaiha wa khutil arwahi wa izaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Muntah tak apa.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bih wa lan nusyrika bi rabbina ahada. Bukakanlah segala ikatan-ikatan sihir di atas tubuh badannya, ya Allah. Putuskanlah segala sihir, ikatan jin, syaitan, iblis di atas tubuh badannya, ya Allah. Di dalam wak darahnya, ya Allah. Di dalam tulang belulangnya, ya Allah. Di dalam daging daging yang menempel, ya Allah. Ya Hayyu, ya Qayyum, ya Dzal Jalali wal Ikram. Habis mandi retas tu boleh bakar ataupun buang untuk jangan bagi nampak tu sawah tu lah, no? Sebab ada tu sawah. عن الكري يذل العبودية في العزة بخوعا يبسط لسان الاعتراف ويعبد لسان الدعوة إنك أنت العزيز الجبار متكبر القهار وكل حمد لله الذي لم تكد ولا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من ذل وكبره تكبيرا سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الصلاة على النهف المصلحنا والمسلين الصلاة على النهف المصلحنا والمسلين الصلاة على النهف المصلحنا والمسلين الصلاة على سليمان عليه الصلاة والسلام الصلاة على نبي خضر عليه السلام وسلام عليه السلام والسلام لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وسيكفيكهم الله وهو السميع العليم إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. Saya nama ni kita dah bubuh. Kita akan cuba putuskan sihir dalam dalam ni. Jangan kosong jenah. Okey sikit. Okey sikit, ada main jadi. Okey main sikit, no. Muka pun nampak merah sikitlah. Siapa dia tu? Saya tak tahu pun. Tak apa, biar jangan kita jangan tahu. Tak apalah, hadiah ni saya hadiah minyak kasturi tadi ni, mana dia lah. Mana dia? Mana pi? Oh, ni. Pakai ada pakai tak? Tak bisa pakai. Tak bisa pakai. No, balik ni buh di tapak tangan tiga ni. Sedut. Tahan lepas ke mulut. No? Apa ni saya hadiah nak ambil apa? No? InsyaAllah ambil dulu muntah ni. Boleh balik, InsyaAllah balik lagi. Ni esok mandi no? Waktu pula boleh tengah hari. Tengah hari. No? Lepas 12 tengah hari tu mandi. Abang azan sekali. Sebelum dia mandi tu azan sekali. Lepas tu bagi dia mandi menghadap kiblat. Jurih. Pasal kepala orang. Jangan campur yang lain nak. Jurih tu betul ya, pasal kepala orang. Mandi dulu baru dia lah. Dah. Ha, mandi dia biasa tu. Azan dulu sekali. Lepas tu dia sebelum dia mandi tu menghadap kiblat jurih kita kepala orang. So dia sapu dia badan. Lepas tu dia petas dia tulis nama dia dengan wafak tu. Boleh buat insyaAllah no ataupun bakar. Lepas tu dia untuk 12 tengah hari. 12 tengah hari. No, ayat ni bagi minum sikit insyaAllah dengan izin Allah. Baik insyaAllah tu saja. Ambil set mic tu.
minta maaf lah, saya pun tak sempat nak bantu ramai-ramai. Saya letih saya pun. InsyaAllah ada rezeki kita jumpa. Tuk Allah, saya doa tuan. Yang kata orang tua tu, macam mana tu? Ini orang tua tu. Dia tu kan yang sihir. Dia benda apa. Sebab ramai yang cakap dia tu duk main. Memang sapi jumpa siapa pun. Dari perasaan dia. Kat orang tua tu? Apa kata keturunan? Saya tak tahu betul. Saya tak tahu. Apa dia? Tak apa lah. Saya ingin tahu lah. Kita nak berubat, kita nak sembuh kan. InsyaAllah, kita doa lah, insyaAllah. InsyaAllah. Tok pun dah letih dah. Saya pun letih dah, insyaAllah. No? Nanti Papa beritahu balik. No? Nanti Abang ambil nombor dia ni, insyaAllah. Nombor? Ambil gang buang. Kena buang. InsyaAllah. Nombor. Ada nombor? Tak apa lagi bagi dia ni. Dia bagi kat orang. Bagi dia tulis apa? Saya nak beritahu tuan-tuan, saya akan buat rawatan esok dengan lusa saja. Lepas tu saya akan cuti panjang sikit lah untuk sambut Ramadan. Lepas tu saya akan buka, saya beritahu balik insyaAllah. Saya pun di sering diganggu kelibat-kelibat, tak dapat tidur malam. InsyaAllah tanya Ustaz Rawatan Islam tu lah. Ustaz dan Marata dan Ihtiar. Ada sikit lah, mereka duduk tunggu lah kereta. Kesian tuan. Saya buka pintu nak tutup, tengok kereta duduk ada. Abang tunggu daripada pukul berapa hari? Daripada semalam. InsyaAllah Allah Ta'ala tak rezeki. InsyaAllah ambil ni, siap ni ikat. InsyaAllah. Saya pun nak rehat dah, saya tak larat dah. Jadi insyaAllah tuan, nampak gaya esok cuti dah tu. Dah esok penuh tuan. Bukan senang tuan. Ramai lagi dah. Ha ni memang saya tak buka. Tapi tengok kau ni duk tunggu di luar kereta tu. Saya tak larat lah. Mic bateri nak habis, tutup. Persipur nak habis, dia tak dengar. Kena tengok muka pun tahu dah, entah saya tak larat. Esok saya nak otak dulu di rumah India yang kita buat bantuan tu. Saya nak otak supaya dia dapat katil tilam pun esok tidur insyaAllah. Takut janggut lah. InsyaAllah. Kita doa lah tuan. Saya aku tak pandai tuan. Puji pecah-pecah. Okey, insyaAllah. Orang tak kisah buat tak. Saya nak cakap pun takut lah tuan. Buat-buat tuan semua tu lah. Salam dari Mekah tu. TG Jen doa kat saya saat kat Mekah tu. TG Jen doa saat saya kat Mekah. Semoga Allah Ta'ala beri saya kekuatan. No, doa sahab kat saya. Yang mana ada di Mekah tu, doa sahab kat saya. Semoga doa di makbul di Mekah tu, Allah Ta'ala beri terus kekuatan saya ni. Saya tak larat. Ini maksudnya saya tak bisa beritahu dalam live, saya tak larat macam ni. Baik. Assalamualaikum. Mohon sahab doa kat saya, insyaAllah. Minyak kasturi tu berapa tu? Minyak kasturi RM25, no. Esok saya nak selesaikan dulu insyaAllah di rumah India yang tak ada kati, tak ada apa tu insyaAllah. Saya cuba nak selesaikan insyaAllah. Rehat tu, nanti doa kami dapat zurat tu insyaAllah. Jadi itu sajalah tuan daripada saya kot, saya tak larat lah. Yang mana ada di Mekah tolong saya minta merayu saat doa kat saya saat. Memang saya tak larat lah ni. Esok lagi nak berubat, nak masuk dalam PIY lagi. Saya akan buat rawatan, memang booking dah penuh dah. Saya akan buat rawatan hari Senin, esok pun Senin ni. Ini Senin lah. Senin Selasa, Rabu cuti sampai dah lepas bosok ke berapa baru saya akan buka balik insyaAllah.
Arab ada lagi sisi tak ada dah Ustaz dah sirawatan dah insyaAllah. Saya doakan pada tuan-tuan dan tuan-tuan pun doa pada saya. Okey, saya nak tutup live saya. Saya mohon ampun dan maaf. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.